Đây coi này, Rosma. Đi hẹn Bà Vi. Đó là. Đi win nào. Buat bagi je bos. Jap. Kampatit babi. Ah, ini kacang eh. Bujak eh. Apa duk kat base semua? Ah, dah sekarang. Simpa sila. Aduh. Aduh. Bodoh kau kena gemuk lah terkejut. Weh, ada dua. Anak. Headshot. Ada imah, ada imah. Double kill. Excellent. Set lah. Set, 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 set. Jaga semua di kaki free. Yo tap dulu untuk kaki free. Eh, dekat, dekat 40, 40, 40. A bomb has been planted. Tak apa, tak apa. Ada, ada, ada. Fire in the hole. Mission accomplished. Nice, nice. Parah. Yeah. Proceed to Alpha. Rock and load. Okay. Aku channel nama anak aku terus pro. A bomb has been planted. Nama anak aku ni bot lah. Ha? Mana? Ah, body eh. Body body. Yellow yellow. Kuning. Maaf ah. Okay, okay. Grenade! Ah, nak embot babi. Jangan pergi lah, senang esok. Satu je satu. Butuh kosong dua nak. Bagi point lah. Oh. Weh, bagi point. Mission accomplished. Kal. Tak apa, tak apa, tak apa. Jari, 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 jari terpucit, jari. Ah, mahal lah. Dekat wood, wood, waktu hujung lah. Eh, alamak. Hujung, hujung. Set in eh, set in eh. Dua-dua kat respon. Dua-dua kat respon. Memang aku lah. Ah. Set, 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 set. Satu parah, satu ring. Tak hati, tak hati, bos. Tak hati. A bomb has been planted. Okay, masih, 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 masih. Oh, kau belakang, belakang, belakang. Tengok, tengok, tengok. Jaga, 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 eh. Tahu. Lama belum. Dah masuk ya, dah masuk ya. 26 sial HP aku. Bangkai. Babi lompat headshot pun tu. Jangan. Rekod lah. Sejam. Seno. Useless lah. Mission failed. Babi. Operation is a go. Nice. Fire in the hole! Fire in the hole! A bomb has been planted. Respawn there, respawn there last. Respawn there last. Mission accomplished. Aye. Good one. Perimeter. Operation is a go. Hello, Lahnat. Nice. Hello. Kafe ya? Oh, maaf. Assalamualaikum. Hello. Full eh? Ah, maya. Double kill. Ultra kill. ID belum on eh? Aku set, aku set. Fuh, banyak ke? Oh lama, betul lah dia embut lah babi. Dia tak respon lah. Belakang, belakang. Korang nak berapa streaks? 6. Baru 6? Baik, Amar. Headshot. Awesome. Boring lah, macam mentor orang lagi tadi lah. Dia tak kena gigit kat singa. Woi, masuk, masuk, masuk. Sampai, sampai, sampai. Anak dia buat aja, babi. Babi.
belakang mah. Siapa siapa? Siapa siapa siapa? Eh, ni jaga ni, embot. Kau lawan clan apa sih? Kapati. New fight. Woi, babi. Belama. Pergi 4P. Pergi 4P ya. Dengar ada fuse. Divi. Dengar ada fuse. Tadi. Jangan ah. Nah, ya, sekarang. Wah, ya. Di mana ni? Take no prisoners. Ai Klimo. Kau dia Klimo. Lewat dia, lewat Klimo. Bos, jangan situ, bos. Pot baik ni. Pot baik. Weh, babi dia pakai speeder, dia PA. Ya. Ah. Jadi lep. Siri dia pakai speeder babi. Tolong. Mana? Fire in the hole. Nak betul lah kapati. Tu pun dia tak kena hack eh. Dia tak kena ban eh. Wow. Oh, babi pedih. Body tolong. Dah masuk. Dekat lab 1 eh. Lab 1. Okay, A down. Okay, satu lagi dekat A. Dan satu dekat kaki A. Dekat A. Dekat tempat responden lagi A tu. Dia masuk A. Dia masuk A. Zoom apa bodoh? Tak. Aku, kamera aku dekat celah. Dekat, nampak dekat lab A. Arah ke lab. Dia pergi lab? Tak. Dia keluar dari lab. Dia pergi A kuasa. Ni nunuk lah, 1-6 pun. Kau rasa dia BB lah, dia buat registration. Dia dekat situ lagi. Dia masuk lab. Tak apa, lab ada kelemah. Tengok 40. Kopi ada bos kan? Mission accomplished. Baik lah. Wah, kita menang ke patik lah. Korang ada tu dengan Isa lah. Tengok. Tu. Yes, aku dah nombor 4. MVP. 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 Boring ah.